Satu lagi mana? Terlambat kerana Hector. Sedihnya hati bila berkata. Senang-senang dia gelak. Hector pula, pantun tengok. Gelak dan tawa. Terima kasih diucapkan kepada semua yang hadir tanpa terkira. Alhamdulillah, damai sejahtera. Semoga aman sejahtera. Amin. Segala puji bagi Tuhan semua salam. Puji Tuhan. Tak ada kata. Kita terlanjur. Kacau.